Everybody, 9 minus 6, 5, 1 minus 7, 6 minus 8. 0. Very good, Lainey. 4 minus 1, 6 minus 7 minus 2. 8 minus 6. Answer? Two. Very good. Next. 3, 5 minus 2 minus 6. 8 minus 7. 6. Answer? 7. Good job. Next. 5, 3 minus 7. 8. Minus 9, 6, minus 5. 1. Good job. 6, 1, minus 7, 9, minus 8, 7, minus 3. Answer? 5. Yes! Good job. Next, 10, 5. 21. 36. Yes, very good. Next, 20, 24, 5. 49. Yes, good job. 44 minus 11. Minus 22. 22. Oh, let's do it again. 44 minus 11 minus 22. Answer? 11. 11. Yes. Next. 55. 20 minus 55. Yes, next. 99 minus 55 minus 22. 22. Very good, Lainey. Good job.